Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Tuan-tuan dan -tuan, seorang sekalian Saya yakin tuan-tuan masih ingat lagi peristiwa 11 September apabila Dua buah kapal terbang melanggari World Trade Center di New York Peristiwa ini tuan-tuan sekalian Telah mengejutkan uh, Seluruh dunia bahkan uh, Bahang daripada peristiwa ini berlaku Juga atau sampai juga ke negara kita Malaysia tuan-tuan sekalian Mengikut data-data yang terkini Tuan-tuan sekalian Impak awal daripada peristiwa ini Amerika syarikat kerugian lebih daripada 100 bilion US dollar dan mengikut ceritanya impak beberapa minggu beberapa bulan selepas itu telah mencapai mencecah lebih daripada 250 bilion tuan-tuan sekalian ada yang mengatakan apabila peristiwa ini akhirnya akan dalam setahun hingga dua tahun mungkin termasuk kos melepas dan kos-kos yang lain termasuk kos insurans dan sebagainya mungkin mencapai beberapa trilion US dollar tuan-tuan sekalian. Tetapi tuan-tuan sekalian dalam konteks ini tuan-tuan sekalian apakah sebenarnya impak daripada peristiwa di New York ini terhadap peniaga-peniaga ataupun usahawan-usahawan di Malaysia terutama sekali usahawan-usahawan dalam bentuk industri kecil dan sederhana. Jadi tuan-tuan sekalian, Sebagai contohnya dalam konteks negara kita di Malaysia pada hari ini uh, lebih daripada eh uh, 25% sebagai contohnya daripada kedatangan pelancong-pelancong uh, luar Malaysia telah berkurangan. Ini merupakan data daripada Kementerian Pelancongan. Di Amerika Syarikat pula tuan-tuan sekalian lebih daripada 100,000 pekerja-pekerja yang bekerja dengan industri penerbangan terpaksa dibuang kerja. Dilaporkan juga tuan-tuan sekalian bahawa 40% daripada tiket penerbangan yang ditempah telah dibatalkan di amarkan syarikat dan tempahan-tempahan hotel berkurangan sebanyak 50%. Soalannya sekali lagi tuan-tuan, adakah perubahan-perubahan ini di amarkan syarikat ni imbasannya akan mengenakan negara kita yakni Malaysia. Seyugia diingatkan tuan-tuan sekalian, sebelum peristiwa 11 September ini tuan-tuan sekalian, negara kita sudah juga mengalami sedikit kekurangan dalam ekonomi tuan-tuan sekalian. Yakni Singapura juga mengalami suasana yang sama dan ini disebabkan oleh kejatuhan ekonomi Amerika Syarikat tuan-tuan sekalian. Ada orang mengatakan when America sneezes the whole world catches cold. Apabila uh, Amerika Syarikat bersin, seluruh dunia Terkena selsema. Mungkin itu benar juga tuan-tuan. Dalam konteks ini soalan yang kita tanya ialah tuan-tuan sekalian. Bagaimanakah kita sebagai peniaga-peniaga atau usahawan-usahawan harus uh, respon terhadap perkembangan yang terkini ini. Sebelum saya membincangkan secara khusus kepada persiapan-persiapan ini. Suka saya dalam konteks ini memberi tiga pendekatan. Uh, pemikiran bagaimanakah kita sebagai usahawan harus melihat peristiwa-peristiwa. Tidak kira peristiwa di New York, tapi peristiwa-peristiwa tetapi dalam konteks ini terutama sekali peristiwa di New York. Pertama sekali ialah, kita harus mempunyai suatu pemikiran yang dinamakan sebagai overview thinking. Maksud pemikiran kita harus luas. Jangan kita hanya melihat tempat kita berniaga di Malaysia. Kalau kita dari Kelantan, jangan kita hanya melihat Kelantan sahaja. Itu yang pertama sekali. Yang ini kita melihat suatu yang lebih menyeluruh, lebih luas. Yang kedua, tuan-tuan sekalian, ialah kita harus mempunyai pemikiran futuristic thinking. Jangan memikirkan tahun ini sahaja. Jangan memikirkan tahun depan sahaja. Tetapi kita hendaklah memikir jangkauan kita tiga tahun ke hadapan, lima tahun ke hadapan dan 6 tahun kehadapan, 10 tahun kehadapan Tuan-tuan kena faham bahawa negara Jepun sedang membuat suatu eksperimen untuk mengadakan kereta api laju di bawah tanah dari Osaka hingga ke New York mengikut laporannya yang akan dilancarkan pada tahun 2050-an. Maknanya 50 tahun yang akan datang, persiapan yang sudah dibuat. Jadi kita harus dalam konteks ini tuan-tuan, tidak salah melihat setakat 3 tahun, 5 tahun, 10 tahun. Yang kedua tuan-tuan sekalian ialah futuristic thinking. Yang ketiga tuan-tuan sekalian ialah pemikiran kita harus dilihat sebagai apa yang dinamakan sebagai strategic thinking. Strategic thinking ini dalam bahasa Inggeris yang lain boleh juga dilihat sebagai pivotal thinking. Ataupun dalam bahasa Melayu yang mudah ialah pemikiran strategik, yakni kita memikirkan apakah bidang-bidang bisnes. -bidang yang sesuai yang sesu... yang boleh kita gunakan untuk masa hadapan. Ada orang mengatakan dalam bidang bisnes yang mesti laku dalam keadaan mana pun, industri yang berkait rapat dengan perubatan, industri berkait rapat dengan pemakanan, industri berkait rapat dengan pendidikan. Mungkin betul. Juga dilihat dari sudut strategiknya ialah lokasi. Mungkin orang mengatakan bahawa oleh kerana kawasan kita ini merupakan kawasan yang besar, di sinilah tempatnya. Jadi tuan-tuan itu tiga. Pertama, overview thinking. Yang kedua, uh, futuristic thinking. Yang ketiga ialah strategic thinking. Dalam sesi-sesi saya yang lampau, saya telah menekankan bahawa ada dua perkara penting di sini. Pertama sekali ialah bahawa kawasan ASEAN ini merupakan satu kawasan yang begitu besar sekali. Kita mempunyai penduduk 530 juta manusia. Maknanya ia merupakan suatu kumpulan manusia yang begitu ramai sekali di 10 buah negara ASEAN. Kemudian campur India dengan China yang sudah mempunyai hampir 1.1 bilion manusia di India dan China hampir 1.3 bilion manusia dicampur dengan Korea Selatan dan Korea Utara dan Jepun kawasan kita ini tuan-tuan mempunyai hampir 3 bilion manusia maknanya 50% dari manusia tinggal di kawasan kita ini tuan-tuan sekalian begitulah potensi perniagaan yang ada di rantau kita ini jangan lepas peluang ini tuan-tuan sekalian mengambil iktibar daripada peristiwa di New York ini tuan-tuan sekalian maksud kata di sini ialah bahawa kita sebagai usahawan ataupun peniaga-peniaga yang terlibat dengan IKS harus bekerja lebih kuat. Kita rasa bertuah kerana bajet yang dilancarkan ataupun disebut oleh uh, Perdana Menteri kita Dr Mahathir beberapa minggu yang lepas adalah merupakan bajet yang business friendly yang ingin memulihkan kembali ekonomi. Tetapi kita sebagai usahawan juga jangan lupa tuan-tuan sekalian bahawa kita harus atau wajib mengambil tindakan yang sewajarnya untuk memastikan kita respon kepada pergerakan ekonomi ini secara bijak. Justru itu saya ingin membincangkan dengan tuan-tuan, apakah tujuh persiapan lanjutan? Ingat tuan-tuan sekalian, kita telah membincangkan dalam beberapa minggu yang lepas dari sudut persiapan-persiapan usahawan. Tapi pada pagi ini kita ingin bincangkan apakah lanjutan daripada itu. Yang pertama sekali tuan-tuan sekalian ialah, kalau saya mengambil ah uh, nasihat daripada Tom Peters yakni penulis buku In Search of Excellence beliau telah mengatakan if you involve in business make sure that you you are involved in the the business that you know best libatlah dalam business yang kita benar-benar ketahui dan kita benar berilmu dalam bidang tersebut maknanya kita kena mengetahui kita punya competitive edge kita kena ketahui apakah pakar kepakaran yang benar-benar kita punya itu tuan-tuan sekalian. Jangan cuba kita terlibat dalam suatu bisnes yang kita kurang arif. Mungkin kita akan kena tipu oleh mereka yang memang nak mencari mangsa tuan-tuan sekalian. Jadi dalam konteks ini sebagai contohnya, katalah kita ini seorang guru dan kita ingin terlibat dalam perniagaan, kita boleh membuka institusi tadika yang kita katalah kita seorang guru sekolah rendah dan itu ini merupakan suatu yang begitu bagus sekali kerana institusi tadika ini merupakan suatu bidang bisnes yang cukup lumayan sekali sekiranya di, uh, uh, dibuat dengan begitu baik sekali. mungkin kita boleh terlibat dengan institusi tuition center dan sebagainya. Kalau kita ini pernah terlibat dalam kilang makanan kita boleh terlibat dalam mem, uh, memproses makanan tuan-tuan sekiranya. sekiranya kita pernah terlibat dalam membuat Um, kerja di kilang kasut yang memproses bahan-bahan daripada uh, kulit mungkin kita boleh terlibat dalam bisnes yang berkait rapat dengan membuat kasut pokok di sini tuan-tuan sekalian ialah be in a business that you know best libatlah dalam bisnes atau perniagaan yang tuan-tuan memang benar-benar tahu tetapi ingat tetapi selepas itu ialah go deeper maknanya tidak cukup kita ini hanya terlibat tetapi hanya memberi perkhidmatan secara umum sahaja. Jadi kita pastikan klien kita atau customer kita, pelanggan kita benar-benar puas hati dengan layanan kita, perkhidmatan kita, produk yang kita keluarkan itu benar-benar mencerminkan bahawa kita ini seorang yang memiliki kepakaran dalam bidang tersebut. Itu yang pertama sekali. Yang kedua tuan-tuan sekalian ialah dalam suasana ekonomi yang tidak menentu ini penting sekali apa yang dinamakan sebagai branding. Branding ini tuan-tuan sekalian ialah penjenamaan. Atlah dilaporkan tuan-tuan sekalian katakanlah satu jenama yang terkenal di Eropah dan dia sudah terkenal berada di Malaysia. Katalah dia terlibat dalam pemakanan dan di Malaysia mungkin dia menguasai beberapa bidang pemakanan pemakanan yang kita guna setiap hari di rumah kita dan seluruh orang Malaysia menggunakannya sekiranya berlaku suatu kemelesetan ekonomi di Eropah tempat ibu pejabat syarikat tersebut yang asalnya mungkin 70% daripada pengeluaran atau pembelian oleh pelanggan-pelanggan adalah di bahagian barat, di Eropah, di Amerika Syarikat dan sebagainya. Tetapi akibat dari ekonomi meleset mungkin pasaran di kawasannya tidak laku. Tetapi dia sudah datang ke Asia Tenggara yang mempunyai 3 bilion manusia tuan-tuan sekalian. Bayangkan. Jadi maknanya syarikat itu tidak akan mengalami kemelesetan ekonomi. Jadi maknanya tuan-tuan sekalian sebenarnya bisnes ini ialah business is about selling your brand sebenarnya to start with. Jadi maknanya kita bukan mengatakan produk itu, itu tidak penting. Tapi sebenarnya kalau kita sudah mempunyai jenama yang dikenali ramai dan dan kita itu katalah kita ini satu jenama yang terkenal mengeluarkan kicap katakan. Apabila kita mengeluarkan uh, um, tomato sauce orang akan kenali kita sebagai yang mempunyai kualiti tuan-tuan sekalian. Jadi yang kedua tuan-tuan sekalian pastikan kita uh, mempunyai brand dan pastikan brand kita itu Kita gunakan dengan sebaik mungkin Ini suatu pengamatan saya kepada Mereka yang terlibat dalam pengeluaran bahan makanan Di kampung-kampung Ataupun di tempat mana-mana Tempat saya datang tuan-tuan di Kelantan Sebagai contohnya Mereka mengeluarkan kerepek ubi Atau mengeluarkan sambal daging Atau serunding. Kadang-kadang kita beli itu Dalam suatu bungkusan plastik Dan kita rasa eh, ini cukup sedap sekali Sekali kita pun tengok Uh, jenama, tidak ada jenama, kita pun kata saya rasa saya mahu beli lagi uh, kuih ini ataupun makanan ini, tetapi kontak nombor pun tidak ada, bahkan bukan itu sahaja, jenama pun tidak ada packaging pun tidak ada nama pun tidak ada kontak nombor pun tidak ada jadi tuan-tuan, alangkah ruginya jadi tuan-tuan, di sini penting Apabila kita nak pastikan brand itu uh, laku dan lebih itu, pastikan ia dibuat dalam bentuk yang warna-warni, ia ada kaitan rapat dengan packaging juga. Pastikan. Inilah nasihat saya kepada mereka yang terlibat dalam, contohnya dalam di kalangan ramai peniaga-peniaga uh, Bim Putra. Kita mesti pastikan adanya branding dan berikan, laburkan masa dan wang untuk menunjulkan brand yang kita ada. Dan ini perlu dikaitkan dengan packaging dan perlu diletakkan nama-nama nama dan kontak number agar ini dijadikan suatu yang sentiasa terlintas di hati uh, uh, mereka yang menggunakan bahan-bahan yang kita ingin jual ini tuan-tuan sekalian. Jadi tuan-tuan yang kedua ialah go for branding. Yang ini akan menjadi sesuatu yang jadi buah mulut orang semuanya sekali di seluruh Malaysia dan seluruh dunia tuan-tuan sekalian. Berjumpa dengan tuan-tuan selepas ini. ucapan yang ketiga ialah be different or be ready to be shipped out. Yakni pastikan produk anda atau perkhidmatan anda itu mempunyai kelainan. Dalam bahasa Inggeris yang canggih, ianya dinamakan niche. Pastikan ia lain daripada orang lain. Sebagai contoh tuan-tuan sekalian. Katakanlah kita ini kalau kita kira lah. Bilangan kontraktor-kontraktor kelas D atau kelas C atau kelas A. Begitu ramai sekali what is called general contractor. Apa yang dinamakan sebagai kontraktor umum. Yang ini buat rumahnya, buat jalan. Semua orang kontraktor jalan raya, semua nak jadi kontraktor jalan raya. baru hari ini saya telah um, pergi ke sebuah bandar. Dan saya bertemu dengan seorang kontraktor. Kami minum teh tarik, dia pun minum teh tarik. Saya mempertanyakan kepada dia. Saya kata kat dia, um, Encik ni Uh, terlibat dalam bisnes apa. Dia kata saya seorang kontraktor. Jadi saya tanya dia, dia adakah dia kontraktor jalan raya? Dia kata bukan. Adakah encik kontraktor rumah? Dia kata bukan. Saya seorang kontraktor fiber optics. Jadi semua saya tengok, mungkin daripada air mukanya pada pandangan saya lah. Saya tak nampak dia tu orang yang hebat. Tetapi selidik punya selidik, beliau ini seorang graduan universiti dalam bidang electrical engineering dan electronics mungkin dalam peringkat diploma tuan-tuan sekalian tetapi dia beroperasi dari kampungnya dan mempunyai projek di seluruh dunia sampai ke Afrika dan sebagainya dan saya bertanyakan dia berapakah dia punya turnover dalam setahun dia mengatakan lebih kurang 5 hingga 7 tahun dan dia merupakan satu family business dengan isterinya dia memiliki ketangan lebih kurang 20 orang dia mempunyai suatu office di Kuala Lumpur tetapi head office dia di luar Kuala Lumpur dan dia mempunyai projek di luar negara kita di timur tengah tuan-tuan sekalian. Jadi pokok di sini tuan-tuan sekalian ialah sekiranya semua orang ini menjual satu uh, produk yang sama yakni jalan raya atau saya ini seorang kontraktor bangunan terlalu ramai. Saya saya terlibat dalam suatu tender tuan-tuan sekalian sebagai seorang jurukubahan dan tidak Uh, kurang daripada 46 hingga 100 orang kontraktor memasuki tender tersebut. Tetapi kalau kita ini merupakan memberikan suatu niche service atau memberikan uh, perkhidmatan yang yang lain daripada yang lain. Ini mungkin uh, merupakan suatu kemenangan kita round yang pertama. Kalau kita ini terlibat dalam industri pemakanan mungkin kita ini berada dalam satu kawasan yang saya lihat di satu kawasan di Wangsa Maju semua orang di satu kawasan itu ingin menjual nasi lemak katakanlah dan satu orang lagi datang pun jual nasi lemak juga jadi saya saya membuat pemerhatian dari minggu ke minggu dari minggu ke minggu saya dapati betul orang akan semakin ramai semakin ramai tetapi kalau ki, kiranya kita menjual nasi lemak juga ini akan mengurangkan kita punya nisbah ataupun bahagian yang kita akan dapat. Jadi saya tengok selepas itu ada seorang daripada Kuala Kansar datang menjual laksa. Laksa Pinang yang dibuat di Kuala Kansar. Ini merupakan suatu idea yang bagus tuan-tuan sekalian. Pakut di sini tuan-tuan sekalian ialah kita harus mencari idea-idea yang baru untuk pastikan bahawa orang tidak jemu, orang ada pilihan lain dalam untuk mendapatkan perkhidmatan kita itu yang ketiga tuan-tuan sekalian. Yang keempat ialah berikan hubungan pelanggan kita sebagai 120%. Ingat, mungkin kita telah bincang dalam sesi-sesi yang lampau apa yang dinamakan sebagai world class customer service. World class customer service ini ialah tuan-tuan sekalian sebagai perkhidmatan pelanggan di mana kita memberi lebih dari apa yang pelanggan mahu. Giving more than what the customer expects. Satu pengalaman pribadi saya baru, -baru ini tuan-tuan, saya pergi ke sebuah hotel untuk kami ada satu program di sana dan kami ingin mengangkat barang. Saya pun bertemu dengan office desk manager beliau untuk membantu kami. Beliau mengatakan kepada saya, I'm sorry sir, I cannot help you. Saya minta maaf tuan, saya tidak dapat bantu. Itu adalah merupakan suatu perkataan yang diharamkan oleh mereka dalam bisnes. Jangan mengatakan, saya tidak boleh membantu anda. Tetapi, kini kita tak boleh bantu pun, sebutlah dengan cara-cara yang lain. Tetapi, dalam industri hotel, perhotelan tuan-tuan, ini adalah suatu pantang untuk kita sebut. Ia ini, kita tidak memahu, mahu uh, membantu uh, pelanggan tersebut. Yang kelima tuan-tuan sekalian, pastikan... Produk kita ini adalah merupakan produk yang hebat dan merupakan yang canggih. Maksudnya kualitinya tinggi. Saya berkenalan dengan seorang pegawai kerajaan yang banyak menggunakan payung untuk diberikan kepada peniaga-peniaga dan untuk dijual. Saya bertanya ke dia kenapa dia kena order payung-payung uh, ini uh, seperti dijual di pasar malam ini, ini dari Kuala Lumpur. Di tempat anda tidak ada ke? Dia kata yang peniaga tempat yang membuat ini payung itu herut dan apabila letakkan senang jatuh dan sebagainya. Sebab itulah saya dapat dapatkan ini dari Kuala Lumpur. Jadi ingat tuan-tuan sekalian. Orang atau pelanggan-pelanggan apabila membeli barang-barang, mereka ingin memberi dari kita dan pastikan ianya berkualiti tinggi. Yang keenam tuan-tuan sekalian ialah selagi bisnes kita dalam keadaan yang tidak bagus dan keadaan ekonomi semakin meruncing tingkatkan jaringan tuan-tuan networking gunakan networking ini untuk mengadakan joint venture program joint venture uh, business gunakan internet untuk menyebarluaskan uh, kita punya bisnes bidang bisnes gunakan internet para ini tuan-tuan untuk meningkatkan jaringan-jaringan uh, masuklah diri kita ke dalam e-group atau hantarlah email kepada sebanyak mungkin orang untuk terlibat dengan kita kita juga boleh memberi ceramah-ceramah percuma dalam bidang bisnes kita di hotel-hotel atau kumpulan-kumpulan uh, manusia ini sebagai contohnya gunakan surau atau masjid ataupun tempat-tempat, persatuan-persatuan untuk menyebarluaskan tentang diri kita yang ketujuh tuan-tuan dan... Uh, nasihat saya terakhir sekali tuan-tuan dalam suasana yang keadaan sekarang tuan-tuan, dan saya mengambil nasihat ini daripada seorang pakar dalam bidang bisnes yang bernama Sam Walton, beliau mengatakan work upstream maknanya semakin kuat arus itu tuan-tuan kita bergerak melawan arus, sekiranya kita mempunyai suatu uh, ketinggian semangat untuk berjaya, kita jangan takut jangan gusar dengan masalah yang kita hadapi sekarang Selamat mencuba tuan-tuan sekalian. Wahai